dengan parti DAP yang anti-Islam, yang membawa pahaman sekular. Yang Melayu ni pula ada Melayu-layu. Orang Melayu makin hari makin teruk. Puasa Islam tercabar. Saya kata, senanglah suruh Perdana Menteri terjun dalam kolam air. Dia kata, betul tak Tok Guru? Orang kata Tok Guru mandi kolam. Lepas tu orang ramai ikut. Malam satu ucapan sambutan satu tahun pemerintahan PAS di Terengganu di peringkat Parlimen Kemaman. Tu diadakan pelbagai atau cara majlis adalah bagailah hadiah lah, sukan lah, apa benda lah, ramailah siang sampai ke malam. Tu pada malamnya diadakan satu ceramah. Antara ucapan menarik yang saya akan kongsikan, ucapan presiden ya, panjang. So saya sempat cari part-part yang menarik. Ada 2-3 banyak isu yang diperkatakan. Isu mandi kolah, isu peruntukan, isu royalty, isu pemerintahan Islam, isu Tun Mahathir, berbagai lah. Nantinya isu DAP lah. Nah, ini kita tengok lah bagaimana. Seperti biasa, Hadi Awang, ucapan dia, ceramah dia penuhi dengan pelbagai bagi saya lah fitnah, putar balik fakta yang saya rasa perlu sangat diselamatkan. Bohongan yang saya rasa memesongkan. Kesannya kita tahu lah, bukan takat saja kesan dari, you know, keindahan Islam itu sendiri. Dari segi pecahan, you know, antara kaum, antara parti bukan Islam, you know, DAP lah. Udah sangat. Boleh pun Melayu Islam, puak-puak dia itu duduk tepuk di belakang. Selamat dia, kita duduk gocoh sama pulih. Pulih Melayu, kita Melayu. Saya kata tak kena ni. Tak betul ni, ini cara tak betul. Saya terima kasih ke pulih, saya kena takak juga. Tapi tak boleh lokak. Saya letak di ibu pejabat polis, dia beri penghormatan oleh pulih. Bila dia kena takak, dia kena soal siasat lah. Boleh pegawai polis tak soal siasat, saya tanya-tanya. Dia tak orang nak tanya, saya tanya apa? Dia tanya, saya tak orang nak tanya. Tak ada soalan nak tanya. Dia kata, betul tak Tok Guru? Orang kata Tok Guru mandi kolah. Lepas tu orang ramai ikut. Saya kata, okay, cerita mandi kolah ni dah dua. Saya pernah kongsikan dua kali ya. So dikatakan air kolah ni yang ialah dipergunakan, dipercayai oleh mereka-mereka yang mendapat pembenar lah. Kita tahu ulama besar, kita dengar cerita je lah. Benar lah, suruh Perdana Menteri terjun dalam kolah air. Lepas tu orang ramai ikut. Saya kata, senang lah. Tak ada soalan nak tanya. Dia kata, betul tak Tok Guru? Orang kata Tok Guru mandi kolah. Lepas tu orang ramai ikut. Saya kata, senanglah suruh Perdana Menteri terjun dalam kolam air. Orang ramai sokong dia. Dia pun suka. Tak apa nak tanya. Dia cadangkan supaya PMX mandi kolam, lepas tu kita akan jadilah konon-konon kita ni pengikut-pengikut pemuja Anwar Ibrahim ni. Itulah. Entahlah. Saya dibebaskan. Terima kasih pada polis yang bebaskan saya. Dr. Samsuri pergi juga. Saya tak tahu masuk lokak juga. Dan kita selamat. Kita hapuskan apa yang dinamakan reformasi. Lalu kita buat gabungan baru. Tak tahulah apa reformasi dihapuskan. Saya pun tak faham. Ini part ni saya tak faham. Dihapuskan reformasi ya. Gabungan baru, kita ajak orang-orang UMNO yang tak puas hati dengan UMNO kerana UMNO dah meretuh lama sangat. Banyak kelemahan-kelemahan berlaku. Islam makin hari makin mundur, makin hari makin lemah. Orang Melayu makin hari makin teruk. Kuasa Islam tercabar. Cabar. Dia tubuh kerajaan dengan parti DAP. Parti DAP jumlah dia 40 kerusi. Nampak? Cerita yang sama diulang di Abu Dhabi pasal DAP lah apa semua. Dengar betul lah. Parti PKR 30 kerusi. Melayu 19 kerusi. Yang
Sebelah lagi tu bukan Islam. Yang Melayu ni pula ada Melayu-layu. Melayu liberal. Siapa yang Melayu-layu, Melayu liberal, Haji dia orang? Kamu itulah kadang-kadang mendakwa, menduduk orang. Itulah kadang-kadang saya bila saya nak kata berat-berat pada adik awam, saya sanggup. Sebab dia sanggup kata ke orang, Melayu liberal lah, kita ni di label Melayu, layu lah apa benar. Siapa? Siapa ahli parlimen Melayu liberal? Ini kerajaan dia 30 orang. Tubuh dengan parti DAP yang anti-Islam. Yang membawa pahaman sekular. Nampaklah, yang anti-Islam. Bila mana DAP anti-Islam, pahaman sekular? Memisahkan agama dengan politik. Yang berusaha nak buang Islam dalam perlembagaan. Nampak tak? Takkah ini satu bagi saya dakwaan yang sangat serius? Mendakwa DAP mahu membuang Islam daripada perlembagaan. Bila mana kita dengar suara-suara DAP yang mahukan perlembagaan Malaysia dibuang? Suara saja. Saya tak dapat ingat lah, minta maaf, saya follow politik for past 5 years ni memang padu betul. Saya tak pernah dengar pimpinan-pimpinan DAP. Pimpinan lah, bukan ahli macai yang cuba nak ambil peluang ke mamak-mamak todi ke apa, minum tak tentu alam, mabuk ke, boleh cakap pasal tu. Tak ada. Mereka tahu, kita tahu isu-isu pasal perlembagaan ni bukanlah semudah itu. Agama Islam, rasmi, bahasa Malaysia, raja-raja, tak boleh disentuh. Dan untuk nak merungkai, nak mengubah perlembagaan itu, bukanlah senang. Walaupun apa-apa perlembagaan boleh, tapi nak mengubah proses dia tu banyak. Akan dibuat di undian, dalam parlimen, PAH akan undi, siapa-apa undi, tentang apa semua. Tak fikir sampai peringkat cadangan lagi pun. Tapi bila ada orang yang cuba nak mengambil kesempatan dengan DAP ni, dia sanggup mengadu domba, mengata DAP kata-kata-kata. Penghujungnya DAP memang pernah kata satu ketika dulu lah. Tapi kalau nak cerita, itulah parti ajaran sesat ni. Kita rasa marah, kecewa, geram dengan ni lah. Bukan sekali ya, banyak kali diulang cakap oleh adik awang ini ya. Setiap kali berceramah DAP. Cuma DAP ni kita nampak, DAP nampak cool, dia buat lupa, buat pekak, buat tak kisah. Hakikat mendakwa sebuah organisasi, sebuah pertubuhan untuk nak buat sesuatu yang melanggari satu undangan, apa nak ubah undangan, satu yang besar sebenarnya. Sangat yang besar. Kalau ada pun. Tapi tak ada pun, walaupun tak ada, mereka diulang tayang, kata, DAP kata. Bawa 3R. Tak boleh sentuh 3R. Tak boleh sentuh agama. Memisahkan agama dengan politik. Yang berusaha nak buang Islam dalam perlembagaan. Melayu liberal. Ini kerajaan dia 30 orang. Tubuh dengan parti DAP. Yang anti-Islam. Yang membawa pahaman sekular. Memisahkan agama dengan politik. Yang berusaha nak buang Islam dalam perlembagaan. Bawa 3R. Tak boleh sentuh 3R. Tak boleh sentuh agama Islam. Tak boleh sentuh hak orang Melayu. Tak boleh sentuh raja-raja. Nampak tak? Yang hang duk sentuh ni apa kerja? Ulang tayang 3R pada Melayu Islam. Ada orang kacau lah. Kau nak cakap pasal apa, persatuan apa, penyatuan Islam. Okey je. Melayu lah. Tak ada siapa kisah pun adik awak. Tak ada. Saya cakap apa yang saya nak cakap. Beritahu pada tuanku-tuanku ni. Ini Islam dalam keadaan bahaya. Engkau bahaya. Engkau ni yang bahaya. Aku nak maki dah. Dan kita mengambil langkah untuk menyatukan orang Islam. Macam Nabi buat, Nabi nak tegakkan kerajaan Islam, Nabi satukan orang Islam, Muhajirin dan Ansar. Nabi ajak sahabat-sahabat dia pergi ke Madinah. Bila orang Mekah tolak, orang Mekah tak nak. Tak payahlah kau, kalau kau nak jadi kepala nak menyatukan Islam, kau hantam orang Melayu, orang UMNO, Dajjal, kau hantam orang PKR Islam ni, segala macam sekular lah, layu lah. Minta maaf lah adik. Betul kan?
nak menyatukan apa satu orang PAS sudahlah. Cukup. Pirit.